Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM membayangkan bakal melakukan beberapa perubahan ke atas skuad bawah 23 tahun negara B23 susulan kegagalan dalam beberapa kejohanan besar tahun ini. Presidennya, Dato' Amidin Mohamad Amin berkata, satu mesyuarat khas akan diadakan pada Julai ini selepas menerima laporan dari Ketua Jurulatih Brett Moloney. Dato' Hamidin turut menjelaskan perubahan itu akan dilakukan seperti apa yang telah dilakukan terhadap skuad senior Harimau Malaya. Bukan nak kata tukar kot, tapi saya want to change something. I want to follow like this national team and something. Kerana kalau kita lihat international football ni, dia tidak boleh you ambil coach je, you buat dia jalan. Tak boleh. You takkan boleh menang. You akan mungkin boleh draw dengan Laos, you kalah dengan Singapura. You nak go big, you kena spend. Dan lepas tu, you kena ada something untuk kita buat. Dari segi expertise dia punya technical staff dia. Jadi, saya rasa itu yang kita buat. Sebelum ini, skuad B23 negara gagal memberi impak yang diharapkan apabila peluang awal dalam saingan Piala Asia B23 di Uzbekistan selain gagal membawa pulang pingat emas di Sukan SEA 2021 Hanoi baru-baru ini. Situasi itu mula menimbulkan tanda tanya terhadap masa depan jurulatihnya Brett Moloney selepas terdapat beberapa desakan supaya pengendali dari Australia itu dipecat susulan kegagalan tersebut.